Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Saya mengambil kesempatan pada pagi ini untuk memaklumkan dan mengangkat rasa terima kasih ke atas kehadiran semua kontingen-kontingen. Kehadiran kontingen pada pagi ini ialah seramai 153 kontingen dan keseluruhan jumlah kita pada pagi ini ialah seramai 12,955 orang. Akhirnya saya merasmikan untuk perarakan ke semua kontingen yang dapat hadir pada pagi ini untuk sambutan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam pada tahun ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kategori Badan Berkanun dimenangi oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL.